Alhamdulillah hamdan daiman abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya 'ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as shalihin. Muslimin yang dirahmati Allah, imbang menyeru para jemaah agar tetap berpegang pada akidah Islamiah yang diteraskan oleh sunnah para jemaah yang menjadi warisan Rasulullah SAW, para sahabat dan tabi'in hingga kini. Jagalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala dan sesama manusia serta makhluk-makhluk yang lain. Makmurkanlah rumah-rumah Allah dengan istiqomah mengerjakan ibadah, terutamanya solat fardu berjamaah. Perbanyakkan selawat dan salam atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La'udzubillahi syaitanir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shallallahu 'alaihim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali وعلى أهل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى أهل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة فَتَبِّدْهُمْ عَلَى مِلَّةِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Ya Allah, Ya Rabb al-Alamin, bimbing kami untuk memanfaatkan dunia ini sebagai ladang akhirat kami. Kurniailah kami syurga-Mu serta kami berlindung dengan-Mu daripada azab api neraka. Ya Manan, Ya Allah, berkatilah hamba-Mu yang melaksanakan tuntutan zakat, wafat dan sholat. Kurniailah mereka rezeki yang berlipat ganda, serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Jauhilah golongan fakiran dan masakin daripada kekumpulan dan kefakiran yang berpanjangan. Ya Zal Jalali wal Ikram, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang memelihara amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat seperti salah guna harta benda yang bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri, serta jauhkanlah kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggung jawab yang diamanahkan. Ya Malikan, jauhilah negara kami daripada kehancuran yang disebabkan perbuatan rasuah. Serahkanlah tanggung jawab pimpinan dan pengurusan negara kami pada kalangan hamba-Mu yang amanah dan ikhlas, serta tegas bagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan yang berlandaskan hukum. Ya Malik, Ya Hadi, kurniakanlah taufik dan hidayah-Mu terhadap raja kami, diri yang maha mulia Paduka Seri Sultan Merah Darul Ridwan, Sultan Nazri Muhyiddin Syah ibni Al-Marhum Sultan Adnan Muhyiddin Syah Al-Marhumah dan Raja Permais Sudi Perak Darul Ridwan Paduka Negara Salim serta perabat raja dan seluruh rakyat jelata sekalian. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ya ibadallah, inna Allah ya'budu bil 'adli wal ihsan, yu'ti al-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi.
لعلهم يتذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.